Pada episod yang lalu, kita perhatikan bagaimana rujukan pada asbabun nuzul dapat membantu memahami ayat-ayat al-Quran yang tertentu, ayat-ayat yang apabila kita baca, kita dapat rasakan ia berkaitan sesuatu peristiwa dan perlu rujuk pada sejarah penurunan ayat tersebut. Pada episod kali ini, tips meningkatkan pemahaman Al-Quran adalah dengan mempelajari makna perkataan dalam bahasa Arab. Tentunya ini memerlukan pengetahuan bahasa Arab. Tidak dinafikan sukar untuk pelajarinya sendiri jika tidak faham bahasa Arab dan memerlukan bimbingan daripada guru. Walaupun kita boleh belajar dan tadabur Al-Quran menggunakan terjemahan dalam bahasa Melayu, namun mempelajari makna perkataan Arab dengan mendalam dapat meningkatkan pemahaman. Namun episod ini ingin memberi gambaran dan kesedaran kepada para pentadabur bagaimana dengan mempelajari dan memahami makna sesuatu perkataan dalam bahasa Arab akan dapat memahami ayat dengan lebih mendalam dan lebih tepat. Kita akan perhatikan beberapa contoh. Contoh ayat pertama perkataan alhamdu dari surah al-Fatihah. Alhamdulillah diterjemahkan sebagai segala puji yang tertentu bagi Allah atau juga lazim difahami sebagai segala pujian bagi Allah. Ini betul. Namun jika kita pelajari makna perkataan dengan lebih mendalam, pujian ini terdapat dua bahagian iaitu pujian dan terima kasih. Kadangkala kita boleh memuji seseorang kerana suatu perkara yang hebat seperti kita memuji seorang yang cantik. Kadangkala kita memuji seseorang kerana kita menerima sesuatu kebaikan daripadanya, contohnya seseorang yang rajin memberi bantuan. Tetapi perkataan alhamdulillah adalah bentuk pujian yang terdapat kedua-duanya, iaitu kita memuji Allah kerana kehebatannya dan juga kerana kita berterima kasih kepadanya. Maka kini kita lebih memahami pujian yang lebih tepat yang perlu diberi kepada Allah. Puji kerana hebat dan puji kerana berterima kasih. Lihat pula sebahagian daripada ayat 190 surah Al-Baqarah dan bunuhlah mereka musuh yang memerangi kamu di mana sahaja kamu dapati mereka dan usirlah mereka dari tempat yang mereka telah mengusir kamu dan ingatlah bahawa angkara fitnah itu lebih besar bahayanya daripada pembunuhan dan janganlah kamu memerangi mereka di sekitar Masjid Al-Haram sehingga mereka memerangi kamu di situ. Oleh itu, kalau mereka memerangi kamu di situ, maka bunuhlah mereka. Demikianlah balasan bagi orang-orang yang kafir. Al-Baqarah 22191 Perkataan fitnah diterjemahkan juga sebagai fitnah dalam bahasa Melayu. Ini boleh menimbulkan kekeliruan. Fitnah dalam bahasa Melayu lebih difahami sebagai perbuatan menyampaikan berita palsu. Jadi, umpama makna ayat ini menyatakan menyebar berita palsu adalah lebih besar bahaya daripada membunuh. Tetapi sebenarnya makna fitnah dalam ayat ini adalah berkaitan dengan syirik. Ayat ini sebenarnya menjelaskan umat Islam ketika menawan Mekah diperintahkan untuk memerangi musuh bagi membebaskan Masjidil Haram atau Kaabah dari penguasaan orang musyrikin yang mengamalkan amalan syirik Masjidil Haram perlu dibersihkan dari amalan syirik supaya umat manusia dapat mengamalkan ajaran agama Islam dengan bebas dan sempurna inilah maksud sebenar perkataan fitnah dalam ayat tersebut Pada ayat yang lain pula fitnah boleh bermaksud ujian yang demikian kerana Allah hendak menjadikan hasutan syaitan itu sebagai satu fitnah cubaan bagi orang-orang yang ada penyakit kufur ingkar dalam hati mereka dan yang hatinya keras membatu dan sesungguhnya mereka yang zalim itu sentiasa berada dalam pertentangan yang jauh dari kebenaran Al-Hajj 22:53 Jelaslah untuk kita mempelajari makna dalam bahasa Arab akan beroleh pemahaman yang lebih mendalam. Namun, ia tidak pula bermakna anda harus meninggalkan tadabbur menggunakan terjemahan yang sedia ada. Terjemahan muktabar yang sedia ada adalah amat berguna kerana terjemahan telah dibuat dengan rapi oleh para alim ulama bagi memberi makna pada ayat tersebut. Cumanya terjemahan ini kadangkala menghilangkan sebahagian makna yang lain apabila dialih bahasa kerana bahasa Al-Quran asal mengandungi makna yang lebih mendalam. Kata orang, tak dapat semua, jangan tinggalkan semua. Tak dapat pemahaman sepenuhnya kerana tidak pandai bahasa Arab Al-Quran, jangan pula tinggalkan tadabur terjemahan bahasa Melayu yang ada. Kadangkala ia juga dapat membantu sekiranya anda menyemak terjemahan suatu ayat dalam bahasa Melayu dan juga terjemahan dalam bahasa Inggeris atau pada terjemahan oleh penterjemah yang lain. Dengan melihat beberapa terjemahan, kadang kala ia membantu untuk memahami ayat tersebut dengan lebih tepat kerana setiap terjemahan memperkukuhkan terjemahan yang lain. Namun, semak dan pastikan anda menggunakan terjemahan yang muktabar.